Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Isu bagi saya, apa yang saya lihat selama ini bukan isu subsidi ataupun tidak, bukan-bukan isu. Isunya adalah isu monopoli. Isu monopoli kepada hanya beberapa syarikat yang menguasai pengimportan gula ini. Kadang-kadang kita lihat bahawa isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat tadi bahawa yang rakyat luar yang ada di sempadan negara kita yang dapat manfaat kerana juga dimainkan, dilakukan oleh mereka-mereka yang mengimport gula ni, yang dapat AP ni. Jadi sebab itu bagi saya bahawa apa salahnya macam disebut oleh Yang Berhormat Kota Raja tadi, sama ada diperbanyakkan bukan hanya kepada dua syarikat yang dimonopoli oleh Syed Mokhtar dan juga Robocor, tetapi kepada beberapa syarikat yang lain, ataupun satu penyelesaiannya ialah kerajaan sendiri yang mengimport gula. Jadi kerajaan boleh kawal. Sekarang ni kita berhadapan masalah bila gula tak ada kerana dimainkan oleh syarikat-syarikat ini. Jadi sekarang ni kita lihat bahawa umpamanya dialah kontrol gula, dialah kontrol beras Tradewind yang dimiliki oleh Syed Mokhtar yang mengambil alih Wang Tak baru ni, dialah juga yang menjadi menguasai gula. Jadi akhirnya mereka menguasai seluruh makanan yang merupakan menjadi keperluan kepada rakyat ni, dikuasai oleh syarikat-syarikat ini. Jadi sebab itu bagi saya bahawa yang lebih baiknya bagi saya kerajaan yang mengambil alih untuk mengimport gula, termasuk juga dengan beras. Minta sikit aja. Sambung sekali, Menteri. Sikit aja, satu minit. Boleh? Boleh teruskan. Terima kasih Tuan, terima kasih Yang Berhormat. Saya setuju dengan cadangan yang dibawa oleh Kota Raja dan Pokok Sena. Bagaimana kerajaan perlu buat satu perubahan untuk manfaat kepada rakyat. Dan sekiranya pasaran ini lebih terbuka, harga lebih stabil dengan keadaan ini, kita melihat kita boleh menjimatkan wang negara, dan wang 750 juta ini saya cadangkan gunakan untuk bina tambatan banjir untuk menyelamatkan rakyat daripada banjir. Itu lebih baik. Terima kasih Menteri, terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Saya sambung sikit je. Mungkin sudah sampai waktunya, dan kita pun telah menampakkan satu national consensus, ya, satu persetujuan secara umum gitu, bahawa subsidi ini memang mencetuskan apa yang dikatakan sebagai distortion dalam market yang mengakibatkan di borders itu berlaku pelbagai kegiatan-kegiatan seludup dan sebagainya, kerana apabila berlaku differential dalam harga, ya, perbezaan dalam harga. Justru kerana itu saya mencadangkan, apakah boleh kiranya Menteri, sudah sampai waktunya kita secara national consensus bersetuju bahawa subsidi kalau tidak dirumuskan perlu bersifat progresif, jangan across the board. Kerana apa? Kalau kita ambil perhitungannya pun kita akan dapati, ya, bahawa percentage yang di, okay, yang orang yang berpendapatan 1,000 dan orang berpendapatan 20,000 membayar harga yang sama kepada barang-barang keperluan seperti ini, itu yang dikatakan regresif. Tetapi apakah kiranya kalau boleh kementerian, sudah sampai waktunya kita mengizinkan monopoli disebutkan tadi, dan juga pada waktu yang sama kalau monopoli tidak mau monopoli mau dielakkan, tetapi pada waktu yang sama saya mengingatkan kementerian supaya di sana perlu ada juga apa yang dikatakan sebagai akta persaingan, antitrust law. Kerana apa? Kalau kita lepas bebaskan kepada pasaran juga, ia akan mencetuskan apa yang dikatakan sebagai pakatan, kartel dan semuanya itu. Jadi jangan selesaikan masalah piecemeal lah Menteri. Adakan, wujudkan, rumuskan sesuatu yang bersifat holistik, integrated sifatnya penyelesaian ini. Dan kita mahu monopoli AP ini dihapuskan, pada waktu yang sama kita mahu meletakkan juga antitrust law ataupun akta persaingan ini supaya benar-benar yang terbela itu adalah orang-orang berpendapatan rendah, dan yang berpendapatan tinggi itu perlu bayar pada harga pasaran. Ini akan meletakkan satu keadilan pada semua. Ya Hormat Menteri, kalau kita berpesan setiap seorang ada 10 soalan, 40 orang dalam Dewan, okay, saya ingat tak boleh habis 2 jam. Saya dah habis dah. Ya. Pasal monopoli. Pasal monopoli. Terima kasih Tuan Dato', terima kasih Hormat Menteri. Saya juga menyokong pandangan rakan-rakan berhubung dengan monopoli ini. Kerana kita lihat pada mula-mulanya monopoli ini diberi kepada kedua-dua syarikat ini dengan alasan mereka mengendalikan ladang-ladang tebu ini di peringkat right yang telah diberi oleh kerajaan negeri kepada mereka sepenuhnya. Tapi sekarang ini mereka beralih kepada tanaman lain.
Kerana AP yang mereka dapat, raw sugar yang diimport daripada luar negara lebih murah daripada dihasilkan di dalam negara sendiri. Jadi amat perlu untuk sekarang monopoli pada dua syarikat ini dikaji semula supaya ianya dilihat lebih kita lebih dikawal oleh kerajaan, terutamanya ketika kita menghadapi keadaan shortage dan sebagainya ni. Kepada Yang Berhormat, Yang Berhormat yang membangkitkan isu tadi, suka saya jelaskan bahawa terdapat empat syarikat yang terlibat di dalam pengimportan gula ini. Jadi bukan satu. Kalau monopoli itu mungkin satu, tapi empat syarikat yang terlibat. Walau mana pun pandangan Yang Berhormat itu akan diambil kira dan kita akan bincang perkara ini dengan Kementerian Perdagangan Antarabangsa kerana ianya melibatkan soal dasar dan sebagainya. Dari segi akta persaingan yang dibangkitkan oleh Kuala Selangor tadi, suka saya nyatakan di dalam dewan ini bahawa akta persaingan iaitu untuk menyekat monopoli dan juga menyekat kartel sedang di dalam telah pun disiapkan dan sedang di dalam pemeriksaan oleh Jabatan Peguam Negara. Kita menjangkakan kalau tidak ada masalah, mungkin untuk bacaan pertama boleh dilakukan di dalam parlimen waktu sidang ini bagi kita membincangkan soal isu anti-monopoli dan anti-kartel tadi. Saya ingin meneruskan kepada isu yang terakhir. Yang Berhormat, kinabatangan ada. Yang Berhormat Kinabatangan, Yang Berhormat Kalabakan, Yang Berhormat Batang Sadong dan Yang Berhormat Serian menyentuh mengenai program penyeragaman harga barangan antara Semenanjung Malaysia dengan Sabah dan Sarawak yang memerlukan peruntukan yang sewajarnya bagi menjayakan konsep Satu Malaysia. Untuk makluman Yang Berhormat, Yang Berhormat sekalian, menerusi program pakej rangsangan ekonomi kedua dengan peruntukan sebanyak 96 juta. Kementerian telah menjalankan satu program yang dinamakan program Satu Sabah Satu Harga dan juga Satu Sarawak Satu Harga bagi memastikan penyeragaman harga bagi barang-barang yang bersubsidi, bagi menjamin penduduk terutamanya di kawasan pendalaman Sabah dan Sarawak mendapat barangan bersubsidi dengan harga yang sama dengan yang dijual di kawasan-kawasan bandar dan sebagainya. Dan misalnya saya contoh gas, satu tong gas misalnya dulu dijual kadang-kadang sampai RM40 satu tong di kawasan pendalaman Sarawak dan Sabah, tapi dengan program Satu Sarawak Satu Harga ni ianya dapat dinikmati dengan harga RM24.50 sama saja dengan di kawasan pendalaman termasuk juga di Semenanjung dan sebagainya. Kementerian juga melalui projek Satu Sabah Satu Harga dan Satu Sarawak Satu Harga ini telah memastikan barang-barang subsidi boleh diperolehi dengan jumlah yang mencukupi di kawasan-kawasan pendalaman di seluruh negara. Sehingga 21 Oktober 2009, sebanyak 41 kawasan di Sabah, 79 kawasan di Sarawak dan 46 kawasan di Semenanjung telah menerima barang-barang perlu seperti gula, tepung, minyak masak dan beras ST15 terus daripada pengeluar kepada harga kawalan kerajaan. Jumlah keseluruhan kawasan di Malaysia yang terlibat dengan projek pengadaan barang yang perlu ini adalah sebanyak 166 kawasan yang melibatkan 925 buah kedai runcit termasuk di kawasan luar bandar. Pelaksanaan projek ini dapat melapasi kaedah efektif bagi pengedaran bekalan daripada pengeluar kepada pengguna khususnya di luar bandar dengan mengurangkan peranan orang tengah. Jadi yang Mohamad sekalian, walaupun pada waktu ini bajet ataupun di dalam belanjawan yang telah dibentangkan tidak menyebut tentang
sama ada projek ini akan diteruskan ada atau tidak, kerana tidak diperuntukkan bajet bagi program penyeragaman barang ini. Pihak kementerian sedang berusaha untuk berbincang dengan Kementerian Keuangan bagi memastikan bajet yang dipohon untuk program ini dapat diberikan kepada kementerian, supaya masalah perbezaan harga yang terdapat di Sabah, kawasan penelaman Sabah dan Sarawak dapat kita selesaikan seperti yang telah